Datuk Sara, jom makan mie kari nampak. Kau duit tak ada. Kau belanja lembu lagi bagus. Borbor orang tua ni. Terberak saya cakap dengan Datuk Sara. Saya nak terberak dulu. Datuk Sara. Saya esok nak terperluar ni. Kau nak berak ke dia? Nah, saya kentut. Kau ni betul-betul buang ajar. Ini berusaha suruh saya kentut. Kau ni jangan main-main.